Sekiranya anda ingin masukkan background anda sendiri di dalam poster dan anda tidak berkenan dengan warna-warna poster yang ada ni, okay, anda boleh pilih background menu di sebelah kiri dan boleh pilih background mana yang anda inginkan. Contohnya saya ambil background food di sini. So automatik dah ada background food di sini. Dan anda bolehlah masukkan teks, elements dan fotos anda sendiri ke dalam poster anda. Dan sekiranya anda perlukan background yang lain, anda boleh scroll ke bawah, ada dah background dia yang cantik-cantik belaka, yang tinggal mana untuk anda letakkan kreativiti anda di dalam poster anda. Dan kalau anda perasan di sini juga sekiranya ada background, menu ataupun features untuk background akan berada di atas, seperti macam dalam gambar yang fotos yang kita masukkan. Dia ada effects, filter, adjust, crop fill and so forth. So ini nanti anda boleh cuba sendiri. Okay?